Hari ni hari Isnin. Raya ke berapa? Tak tahu. Ke-9. Raya ke-9. Okey, raya ke-9. Dan baru dapat packaging tadi, sebuah tablet yang saya baru beli. Bukan sebarang tablet. Nak buat unboxing, nak share dengan korang semua. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mudrik dalam segmen teknologi dan anda dalam channel Fly Sheet Face. Okey, sekarang ni kita nak unboxing. Okey, sebelum tu nak ingatkan video ni bukan pasal review. Just video ni nak tumpukan kepada penggunaan S Pen je. Itu yang menarik perhatian saya untuk membeli tab ni sebenarnya. Okey, jom kita buka. Alright. Samsung. Okey, itu dia Samsung kita. Dia dibalut dengan bukan macam phone dia dibalut macam ni. Okey, oh dia buka macam tu. Okey, itu tab dia. Oh, nampak premium. Dia punya tu. Depan sikit bang. Tak nampak bang. Nampak premium ya. So ni dah tabnya. Besar. Macam besar. So kita akan dapat tab. Kita letak tepi dulu, mahal-mahal. Tab tu RM30. Okey, lepas tu kita dapat apa ni? Oh, ni just diedarkan, tak apa. Cepatlah. Tak tepi kak. Lepas tu kita dapat, oh ni pin untuk SIM card Oh, tablet ni ada SIM card, jangan lupa. Ada tablet yang tak ada SIM card dan ada yang SIM card yang ni ada SIM card, dia mahal sikit lah. Okey, kita ada ni pin ni, tak tepi. So kita dapat juga headphone. Dapat headphone. Mungkin you tak ada headphone kan? You tak ada headphone kan? Okey, you boleh bayar RM5 untuk ni. USB-C, itu paling penting. Tablet ni gunakan USB-C, so dia lebih laju charging dia daripada micro USB. Dan kita dapat power brick yang biasa. Alright. Okey. Nice. Dah tu je. Mana pen dia? Dalam ni lah. Oh, saya lupa pen dia. Pen dia letak kat sini, so kita kena tekan dia. Letak pula. Keluarkan. So ya. Oh, tak sangka. Oh, ini memang nampak macam pen. Okey, dah 3 hari saya pakai tablet ni. Tablet GalaxyTabA dengan S Pen model S2 P205. P205. Okey, first apa yang menariknya, saya nak tekankan dekat S Pen ni. Dia punya pegang tu walaupun nampak kecil tapi sebenarnya selesa untuk ditulis. Okey, lepas tu kelebihannya lagi satu banyak kelebihannya sebenarnya saya nak cerita, tapi yang menariknya bila screen off. So saya tak buat apa-apa, saya tekan button kat sini. Lepas tu saya hadapkan dia, lepas tu tekan tab. Saya boleh tulis apa-apa yang nak. Macam saya ada assignment pada pukul 9 malam. So saya boleh save dia. So nota yang saya buat tadi tu akan save dekat Samsung Notes. Okey, kita tengok kat mana dia tersimpan Tak boleh tengok. Okey. Okey, maksudnya dia dah simpan dekat yang tadi tu, dia dah save dekat Samsung Notes. Okey. Lepas tu apps yang paling best digunakan kat tablet ni ialah apps Lecture Notes. Lecture Notes ni anda boleh dapatkannya dengan harga dalam RM20 juga dekat apps dekat Play Store. Tapi bila anda beli apps ni memang manfaat. Memang manfaat. Okey. Banyak benda yang saya boleh buat dekat sini ya. Macam contoh saya nak buat satu folder baru. Saya nak buat notebook baru. Okey, saya boleh dia punya kertas dia boleh warna putih, tapi saya lebih suka guna yang kertas ni macam max time sekolah rendah dulu. Okey, jom kita cuba tengok Kita namakan dia test.
Alright, kita namakan dia test. Kita akan create and open. So, voila. So, bila nak cakap pasal experience saya dengan pen, dengan tablet ni, ia bagaikan pen dengan kertas. Lag dia boleh diterima macam pergi mam. Nampak, bila saya tulis, saya tak rasa yang ada lag. Macam saya tulis kat pen. So, memang sesuai tablet ni digunakan untuk lecture notes. Pada waktu kuliah ataupun sebagainya. Anda nak buat macam-macam boleh kat sini. Macam contoh, saya ada ada slide yang perlu saya tengok. Dan slide tu kita boleh buat sebentar. Allah, kena masuk ni pula. Sekejap, saya masuk ni. Okey, macam contoh saya nak baru-baru ni saya belajar apa? Saya belajar pasal in-depth interview ni. Okey, menarik kandungannya kat sini. Macam, alright, kita buka. Macam anda mahu nak tengok slide dan juga buat nota dalam masa yang sama. So, anda boleh buat macam ni. Anda boleh tekan lecture notes ni, macam tu. Tekan open in split screen view. Dan anda buka lagi satu, iaitu presentation. So, anda boleh buat notes di atas. Anda boleh buat notes di atas. Macam, okay, saya nak buat kaedah. So, anda boleh buat macam-macam di sini. Yang ni, dia ada macam-macam. Dia boleh show pencil toolbox. Kita boleh buat macam tu. So, kita boleh buat bulatan. Macam-macam. So, lepas tu anda nak buat sesuatu yang menarik kat sini. Kita boleh pergi kat Smart Select. Macam nak letak presentation ni dekat notes kita. Kita akan buat macam ni je. Macam tu. Dia akan keluar macam ni. Lepas tu anda buat apa tau? Anda tekan sini. Anda tekan situ. Tekan lecture notes. Dia akan keluar macam tu. So, anda boleh letak mana macam nak letak dalam ni boleh. Anda boleh besarkan, kurangkan, besarkan. Macam-macam boleh buat di sini ya. Menarik betul. Anda boleh buat macam-macam. Okey, lepas tu yang menariknya pen ni lagi. Macam anda suka berwarna. Saya pun suka berwarna. Baru-baru ni saya buat berwarna ni. Okey, macam ni. Cantik saya buat ni kan. Cantik saya buat ni tau. Bukan main-main. So, experience guna pen ni dengan colouring macam anda gunakan pensel colour dengan kertas. Okey, macam contoh. Okey, saya nak buat ni, saya nak colour je lah. Colour. Macam tu, nampak? Nampak? Bila anda tengok dekat-dekat, dia accurate. Macam anda pun malas nak buat nak warna, anda pun tekan lah macam tu. Jadilah penuh semua macam tu. Lepas tu, Galaxy tablet ni, yang menariknya perhatian saya sekarang ni adalah top apps yang berbaloi untuk tablet ni. Lecture Notes, Squid dan juga OneNote. So, anda boleh download tiga-tiga ni untuk kegunaan tablet Galaxy Tab A dengan S Pen untuk kegunaan yang menurut. Live message. Okey, live message ni yang menariknya, anda boleh hantar benda ni kat WhatsApp. So, bila anda buat macam love macam tu, bila play balik dia akan jadi macam tu. So, anda nak send ke mana boleh send? Boleh, dia ada progress kat situ. Alright. Dah save kat gallery. So, anda boleh hantar gambar ni dekat anda punya, siapa lah anda nak, girlfriend ke, mak ke, ayah ke kan. Settle. Saya memang sukakan lecture notes ni. So, kalau anda ada tablet dan juga pen untuk apa-apa Android ke apa ataupun Apple, anda boleh gunakan apps ni. Apps ni memang sangat saya suka sebab banyak utility dia berbanding Squid dengan OneNote. Okey. So, itu saja daripada saya. Okey, itu saja daripada saya, iaitu fly, sheet, face. Saya Mudrik.
Jangan lupa untuk like dan subscribe dekat channel di bawah ya. Alright guys, itu saja untuk hari ini. Review berkaitan S Pen review berkaitan S Pen dan juga GalaxyTabA model 2019 P205. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.